Assalamualaikum dan salam sejahtera kawan-kawan. Rancangan Kejaya kali ini akan memaparkan satu lagi kejayaan menarik dan jarang-jarang kita dengar di dalam media masa. Kesesakan lalu lintas memang sentiasa berlaku di dalam negara kita. Lebih-lebih lagi di waktu-waktu tertentu. Seperti semasa orang pulang bekerja, semasa berlaku kemalangan, banjir dan sebagainya. Tetapi perkara ini dapat diatasi dengan bantuan polis trafik. Benarkah kawan-kawan terfikir bagaimana pula untuk mengawal kesesakan yang berlaku di lapangan terbang? Minggu ini, kita akan mengetahui mengenai kejayaan yang menarik ini. Mungkin sama seperti polis trafik, tetapi dia sebenarnya memainkan peranan penting dalam mengawal keadaan di lapangan terbang supaya kapal terbang selamat mendarat. Sistem kawalan trafik udara sebenarnya memainkan peranan yang penting untuk memastikan penerbangan pesawat berjalan lancar dan sampai ke destinasi. Pusat kawalan trafik udara yang terletak di Subang ini mempunyai peranan yang besar di dalam menentukan mutu perkhidmatan udara di negara kita berjalan lancar. Bayangkanlah kalau pusat ini tidak beroperasi dengan baik. Sudah tentu berlaku pelanggaran di udara dan kemalangan yang dahsyat. Kawalan yang baik memberi keyakinan kepada syarikat penerbangan yang terkemuka di dunia menggunakan perkhidmatan lapangan terbang di negara kita. Yang pasti, pusat ini tidak akan beroperasi dengan baik tanpa adanya pegawai yang berdedikasi, bertanggungjawab, amanah dan jujur dalam tugas mereka. Inilah yang dikendaki oleh agama kita, kawan-kawan. Bekerja dengan bersih, cekap dan amanah untuk kesejahteraan negara kita. Sifat-sifat mulia inilah yang perlu ada dalam jiwa kita semua sebagai warga negara Malaysia. Ingat, sebelum kita melangkah lebih jauh mengenali kehidupan dan tugas-tugas penguasa trafik udara, tanamkan azam kita untuk melakukan yang terbaik dalam hidup kita. Saya adalah penguasa, iaitu ketua bagi unit di Pusat Kawalan Trafik Udara Jabatan Penerbangan Malaysia. Jadi tugas sebenar seorang yang bekerja di sini ialah seorang pegawai kawalan trafik udara yang mengawal pesawat yang terbang dalam ruang angkasa Malaysia supaya selamat dan teratur. Tuan Haji, sekarang kita kat mana ni? Inilah pusat kawalan trafik udara di mana kita menyediakan perkhidmatan kawalan trafik udara untuk semua pesawat yang terbang dalam ruang angkasa Malaysia. Kalau kawan-kawan nak tahu, penguasa kawalan trafik udara ini ialah jawatan tertinggi dalam hierarki kerjaya di Pusat Kawalan Trafik Negara ini. Bawah pada penguasa kawalan trafik ini, terdapat lagi beberapa jawatan lain seperti pembantu kawalan trafik dan pegawai kawalan trafik udara. Kawan-kawan pasti berasa cukup bersemangat melihat para pegawai ini bekerja dengan penuh dedikasi sepanjang 24 jam untuk memastikan segala-galanya berjalan lancar. Sebenarnya tidak ramai yang memberi perhatian kepada kejayaan begini
kerana mereka ini seperti bekerja di belakang tabir. Iyalah, selama ini kita hanya melihat juruterbang mengendalikan kapal terbang di udara, tetapi kita tidak tahu sebenarnya untuk membolehkan sesebuah kapal terbang atau pesawat berlepas dari landasan, ia perlu mendapat isyarat daripada pegawai kawalan trafik. Begitu juga jika sesebuah kapal terbang yang hendak mendarat, mereka tidak boleh melakukannya sembarangan. Ini membahayakan pesawat lain. Jadi, juruterbang juga perlu menunggu isyarat daripada pegawai kawalan trafik yang bertugas di pusat ini. Victor Hotel Echo Charlie Golf, clear line up. Mengawal semua kapal-kapal terbang yang melalui ruang udara Malaysia yang melintasi daripada Kuala Lumpur kepada kawasan bawah selatan nak pergi Johor, Singapore, Brisbane, Auckland dan Jakarta. Ini dipanggil Sektor 2. Jadi semua kapal-kapal yang terbang naik dan turun daripada Johor, Melaka, Sepang ke bawah, kita kontrol di sini. Apa tugas kakak di sini? Tugas kat sini kontrol kapal terbang lah. Kontrol kapal terbang, pastikan mereka selamat, selamat terbang. Lepas tu kita juga buat sequen lah. Angkasa Pasifan 3 siapa yang akan landing dulu ke KLIA. Macam tu lah. Tapi basically memang kita pastikan aircraft tu selamat terbang lah. Selamat terbang. Ya. Dari segi konsep pengawalan dia semua sama. Dia cuma dia dibahagikan pada kawasan yang dikawal lah. Macam sektor saya ni panggil sektor 3, sektor 3 ialah meliputi kawasan daripada Kuala Lumpur arah ke timur lah, untuk terbang ke Kansai, Kota Kinabalu. Dengan mana, suka tak untuk mengawal laluan-laluan begini? Nak mengatakan suka tu taklah berapa suka, cuma kadang-kadang tu sibuk. Cuma sebab kami dah dilatih untuk mengharungi bermacam-macam masalah lah. Kami dah dieksposkan dengan simulation yang banyak. Jadi kalau ada emergency ke, kalau traffic build up ke, kami akan dah dilatih untuk mengendalikannya dengan tenang. Bergantung pada apa yang berlaku. Kalau emergency, selalunya pilot-pilot akan maklumkan pada kita. Dari segi mungkin cara vocally melalui VHF ni ataupun dengan menggunakan special smoking code di sini. Contohnya kalau radio failure, dia ada code dia tertentu. Kalau emergency atau hijack, dia akan ada code yang tertentu. Jadi bila kita lihat pada radar tu, kita akan tahulah. Tahu tak Tuan Haji? Ini apa ni dia bergerak tu ialah target radar yang sebenarnya ialah sebuah pesawat sedang terbang kan? Kalau kita tengok, dia sedang terbang ke arah KLIA. Dia akan mendarat di KLIA lebih kurang dalam 8 minit daripada sekarang. Tengoklah tu kawan-kawan, suasana di sini kelihatan sibuk sepanjang masa. Mereka ini bertugas mengikut shift atau giliran sepanjang 24 jam. Antara tugas utama di sini ialah menentukan giliran kapal terbang untuk mendarat dan berlepas. Kemudian, apabila sudah mendarat, pengawal juga akan menentukan di mana harus kapal terbang itu berhenti. Maklumlah, kalau tidak kena cara, keadaan di landasan akan menjadi huru-hara. Kecoh! Sememangnya kerjaya ini cukup unik. Kalau di darat, maksud saya di jalan raya, ia dikawal oleh lampu isyarat dan polis trafik. Tetapi di udara, segala kawalannya ditentukan di sini. Ini kita panggil Kuala Lumpur Rescue Coordination Center. Di mana jika berlaku kemalangan, pesawat hilang, kita pegawai-pegawai sini akan bekerja untuk mencari dan menyelamatkan. Sebab mungkin peralatan rosak, mungkin kapal dah
mendarat tanpa memberitahu, banyak sebab. Okey, jadi apabila tugas kita mesti menentukan bahawa kapal terselamat. Jadi apabila sesuah kapal tidak berkomunikasi dengan pihak pusat, jadi kita anggap kapal tu mungkin hilang. Jadi kita akan cuba mencari. Jangan sangka tugas penguasa trafik udara sekadar mengawal laluan kapal terbang saja. Tetapi sebenarnya, mereka juga bertanggungjawab membantu tugas-tugas menyelamat apabila sesebuah pesawat hilang dari radar kawalan. Pegawai-pegawai yang terlatih di sini akan mencari lokasi di mana pesawat itu hilang dan kemudian akan berkomunikasi dengan pihak lain seperti polis, tentera dan lain-lain untuk memaklumkan tempat di mana pesawat tersebut hilang dan sebagainya. Hai, jadi tugas ini nampak aja ringan kawan-kawan. Tetapi sebenarnya tanggungjawabnya berat. Bayangkan ajalah kalau mereka tidak dapat menentukan lokasi dengan tepat dan cepat. Sudah tentu operasi menyelamat tidak akan dapat berjalan lancar. Sebenarnya kawan-kawan, selain mempunyai sifat-sifat dedikasi dan bertanggungjawab, kejayaan ini juga memerlukan seseorang yang tenang dan penyabar. Maklumlah, apabila berhadapan dengan sesuatu keadaan yang genting, katakanlah kapal terbang mengalami masalah enjin di udara, pengawal trafik perlu memberi arahan yang jelas dan tepat. Kalau mereka sendiri tidak tenang, tergopoh-gapah, hai, sudah tentu ia boleh membahayakan nyawa para penumpang. Tempat ini ialah untuk mengendalikan pesawat yang berlepas dan mendarat. Yang tadi tu? Yang tadi mengawal pesawat yang terbang di dalam ruang angkasa. Boleh saya katakan di sini hanya mengawal di sekitar kawasan Subang saja. Ya, betul. Okey. Jadi selepas dia berlepas dari sini, akan diambil pesawat tersebut akan diambil alih oleh pusat. Sama, hanya kawasan yang berlainan. Jadi macam di Subang, hanya di kawasan lapangan terbang Subang saja. Tempat yang tadi kita merakumi keseluruhan ruang angkasa Malaysia. Mungkin di sana tadi proses kawalannya lebih kepada daripada udara punya ni lah, yeah. Punya jalan-jalannya. Jika di sini, adakah lebih kepada bagaimana nak parking Malaysia katakan macam tu? Bagaimana nak di mana nak meletakkan kapal terbang tu tersebut? Dia merangkumi ke semua sekali, termasuklah udara. Sebab apa? Sebelum sebuah pesawat nak berlepas, dia nak ke udara. Jadi sebelum pesawat berlepas, dia akan berhubung dengan pihak pusat untuk mendapatkan kebenaran-kebenaran yang berkenaan. Jadi selepas pesawat mendarat, timbullah tempat parking. Ya. Pihak pengawal ni akan memberi arahan-arahan yang berkenaan untuk parking pesawat tempat yang telah ditetapkan. Jadi mereka mengawal semua pesawat yang mendarat dan melepas. Dia punya gambar raja pada monitor tu. Yeah. Dia berbeza dengan komputer tadi ya, yang di pusat kawalan. Sebenarnya gambar raja yang ada tu sama. Sama, hanya kita zoomkan dalam kawasan 5 batu radius di Subang. Sebab kita tidak nak tengok pesawat yang luar daripada kawasan kita. Kita kontrol hanya satu kawasan yang kecil. Itu nampak berlainan. Tetapi sebenarnya gambar yang sama telah dizoomkan. Jika di sini gambar rajahnya lebih kepada jalan-jalan seperti tempat apa ni, di lapangan ini. Terbang ni jalannya dan juga tempat menempatkan kapal-kapal terbang tu. Ya, ini bagi membantu pengawal trafik udara ni untuk memberi arahan-arahan kepada pesawat untuk mendarat, berlepas dan juga parking di terminal. Bidang ini memang ada masa depan, tapi dengan usaha gigih seseorang itu. Sebab apa? Masalah latihan sini memang kita
kalau terlampau strict lah, stringent, bahwa kelulusan bukan 50%, 70%. Jadi kita mesti berminat, tunjukkan minat, berdisiplin, mesti mematuhi segala arahan-arahan yang telah dikeluarkan, dan apabila mereka mengikuti segala yang diajar tu, akan selamat lah. Saya mendapat latihan dalam bidang ini di Polis Penerbangan Awam selama setahun untuk melayakkan saya untuk bertugas di Menara Kawalan. Bagaimana, sukar atau tidak? Tugas itu tugas bergantung berminat. Ya, kalau kita minat, memang kita benda itu memudahkan kita untuk memahami tugas di sini lah. Tetapi para pelajar, sebenarnya kerjaya ini sangat mencabar dan memerlukan orang yang benar-benar berminat dan mempunyai kekuatan jiwa. Yalah, suasana di udara berbeza dengan apa yang ada di bumi. Tersilap membuat arahan, kemalangan boleh berlaku. Walau bagaimanapun, kerjaya ini sebenarnya sesuai untuk semua orang. Keperluannya juga sentiasa meningkat, terutama dalam suasana negara sedang menuju ke arah negara maju 2020. Keadaan ini tentulah memerlukan komitmen yang tinggi daripada pegawai yang bertugas di sini. Saya telah jadi seorang pegawai kawalan terik udara semenjak bulan Julai tahun 1971 lagi. Dah 30 tahun lah. Jadi dalam menjalankan tugas saya telah bekerja dalam beberapa tempat, termasuklah Subang, Johor, Kota Baru. Dan selepas pulang balik ke Subang, saya pernah diletakkan dalam beberapa tempat yang lain. Termasuklah mengawal trafik sendiri, menjadi seorang pengajar, seorang pemeriksa, dan pada hari ini, sejak 2 tahun lepas, menjadi penguasa pusat. Jadi sebagai ketua di unit ini. Pengambilan pegawai kawalan trafik udara ada berperingkat-peringkat. Mulai daripada peringkat SPM, peringkat diploma dan peringkat ijazah. Jadi SPM ialah selepas seorang penuntut keluar daripada sekolah tingkat 5, dia akan masuki jabatan ini pada tahap yang paling rendah, iaitu pembantu kawalan trafik udara. Dan satu lagi peringkat, iaitu peringkat diploma. Universiti Teknologi Malaysia menjalankan kursus diploma kawalan trafik udara ataupun lain-lain diploma boleh diterima untuk jawatan ini. Nanti saya akan terangkan lebih lanjut kenapa kita boleh terima diploma dalam jurusan lain. Dan satu lagi ialah ijazah. Pemegang ijazah boleh memasuki jabatan ini sebagai seorang pegawai kawalan trafik udara. Dan keutamaan, walaupun ijazah lain kita terima, keutamaan diberi kepada ijazah kejuruteraan. Okay, seperti saya cerita tadi, kenapa kita boleh terima apa-apa ijazah ataupun apa-apa diploma? Kerana apabila seorang memasuki jabatan ini akan diberi kursus khas untuk menjalankan tugas-tugas kawalan trafik udara. Okay, satu lagi yang perlu kita beri perhatian atau mungkin menarikkan minat-minat untuk anak-anak, adik-adik kita ialah tentang peluang-peluang naik pangkat. Walaupun seseorang memasuki dengan SPM, peluang-peluang naik pangkat hingga ke taraf ijazah wujud. Tetapi memang kita perlu sarankan bahawa mendapatkan kelulusan yang akademik yang lebih tinggi adalah lebih baik, kerana dia seorang tu boleh terus masuk ke taraf yang lebih tinggi. Jadi saranan memang akademik yang lebih tinggi, tapi walau bagaimanapun kita masih menerima pegawai-pegawai yang hanya berkursan SPM. Mungkin boleh, tetapi masalah dengan jawatan ni ialah suatu jawatan kerajaan.
dalam skim perkhidmatan kerajaan. Jadi dalam skim perkhidmatan kerajaan, kita dah ada dah skim-skim berkenaan. Umpama seorang nak jadi seorang kerani pun kena ada, kurang-kurangnya SPM. Dan nak jadi seorang pegawai pentadbir kena ada ijazah. Jadi di sini pun kita dah ada peringkat-peringkat kelulusan yang diperlukan untuk menjadi seorang pengawal tarik udara. Walaupun berminat, kelulusan akademik mesti ada. Dalam jawatan pengawal tarik udara, kita ada beberapa peringkat. Kita ada peringkat SPM, peringkat diploma, peringkat ijazah. SPM memanglah orang general kan, kita akan masuk ke taraf yang paling bawah. Kalau diploma, UTM, Universiti Teknologi Mara, ada mengendalikan kursus-kursus diploma kawalan trafik udara. Ataupun kursus-kursus yang lain yang ada yang tidak berkaitan dengan kawalan trafik udara. Apa-apa diploma boleh diterima. Dalam tentera udara pun ada pengawal trafik udaranya sendiri. Umpamanya di lapangan terbang yang dikawal oleh pihak TDM, ada. Tetapi dari segi basicnya, kursus adalah sama. Hanya mereka mengawal trafik udara dari kawasan mereka, kita mengawal trafik tempat-tempat yang dilalui oleh pesawat awam dan pesawat tentera yang memasuki kawasan awam. Syarat-syarat kelayakan. 1. Ijazah dalam bidang geografi atau kejuruteraan jawatan pegawai kanan. 2. Mempunyai kelulusan minima lulus SPM jawatan pembantu pegawai kawalan trafik. 3. Sihat tubuh badan. 4. Berminat. 5. Menguasai bahasa Inggeris dengan baik. Kursus jangka pendek, 3 bulan intensif untuk 10 mata pelajaran. Kursus lanjutan, kursus intensif selama setahun. Victor Hotel Echo Charlie Golf, clear line off.